Assalamualaikum. Sekilas fakta 28 Oktober bersama saya Sorfina Zulkifli. Antara berita utama hari ini. Saifuddin digugur sebagai pengerusi PN Pahang. Ahli Parlimen PAS diarah keluar Dewan Rakyat gara-gara isu arak. PN usul sidang tergempar bahas perjanjian Malaysia AS. Dua pemimpin kanan PN digugurkan daripada jawatan pengerusi PN di peringkat negeri melalui penyusunan semula struktur. Setiausaha agung PN Azmin Ali berkata Ahli Parlimen Indera Makota Saifuddin Abdullah tidak lagi ketuai PN Pahang. Sebaliknya PN Pahang diketuai Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man yang juga ketua pembangkang di Tuan negeri itu. Menteri Besar Polis Muhammad Shukri Ramli turut digugurkan dan tempatnya sebagai pengerusi PN Polis digantikan oleh dan Qasim. Menurut Azmin, Majlis Tertinggi PN bermusyarat malam semalam bersetuju pelantikan tersebut berkuat kuasa pada hari ini. Penukaran Ketua PN bagi Pahang itu dibuat hanya beberapa hari selepas Saifuddin menjadi pemimpin terbaru mendesak Muhyiddin Yassin berundur jawatan Presiden Bersatu. Saifuddin turut mendesak Azmin dikukurkan daripada jawatan setiausaha agung PN bagi membersihkan parti daripada masalah moral. Ahli Parlimen Indera Mahkota Saifuddin Abdullah meluahkan rasa kecewa apabila dia dan kumpulannya yang mahu menyelamatkan bersatu pula digelar pengkhianat. Walhal katanya pihak yang menuduh mereka pengkhianat sebenarnya yang merosakkan bersatu. Tak, saya deram ni. Sebab pelik sangat. Kita yang nak selamatkan parti, itu pula yang dipanggil perkhianat. Yang perkhianat, <tuk> mereka itu. Betul. Itu. Oh, itu, itu. Kita sah apa yang kita lakukan. Berucap di Jelajah Semarak di Johor, Saifuddin turut menegur tindakan sesetengah pihak dalam bersatu yang gemar mengaibkan orang lain Paki menuduh kesalahan sendiri. Sang kita cuma, cuma. Oh, kenapa mengaitkan orang? Siapa yang mengaitkan siapa? Sendiri bikin. Rengga, rengga, rengga. Sendiri bikin. Sendiri bikin. Menentuk tansi muridin. Jangan mengaitkan dia. Kita menentuk saya. Baik. Kita ke perkembangan di Parlimen. Dewan Rakyat hari ini kecoh apabila ahli parlimen PAS berkata pengambilan arak tidak digalakkan oleh semua agama. Setuju atau tidak? Dengan pantun saya dan juga pandangan beberapa agama termasuk agama Buddha, Sikh, Hindu dan Kristian yang agama mereka sendiri pun tidak menggalakkan pengambilan arak. Jadi kalau ini berlaku sudah tentulah akan mengganggu kesehatan dan juga mengganggu perkara-perkara yang lain termasuk pandu mabuk, pelaku eksiden dan sebagainya. Bagaimanapun seorang Ahli Parlimen DAP membantah apa yang dinyatakan oleh Ahli Parlimen PAS itu. Tadi Pak Bunta kata semua agama mengharamkan arak itu tak betul Dalam Kristian, dalam Bible Tidak ada apa-apa larangan untuk minum arak saya, saya tak sebut haram Sekejap, sekejap, ada, sekejap. Ada, sekejap. Saya, saya tidak, kita saya tidak saya sebut haram Pakai buntar, pakai buntar so mabuk lah Duduk, duduk So mabuk lah You lah gila Kalau tak mabuk kata Ka, tak tak bisa Kalau you tak Macam ni lah, macam ni Pari bunta tak nak tarik balik? Saya tidak akan tarik balik. Baiklah, saya minta Pari keluar sebentar rehat. Nanti balik semula lepas... Jangan lepas, jangan lepas... Yang uh, kata mabuk ya. tu, tak suruh tu keluar. Sekejap Balik, nah, jangan balik lagi. Saya buat satu persatu, Pari Buntar. Okey, okey, okey. Okay. Saya buat satu persatu. Sekali lagi saya tanya Pari nak tarik balik tak tentang yang kata agama lain tu? Saya tidak tarik balik. Okey, so, saya, saya minta... Kata yang benar. Saya minta Pari keluar. Kemudian nanti lepas rehat, nanti boleh masuk balik. Okey, terima kasih. Saya terima boleh terima makan terima dan minum dan enjoy. Ahli Parlimen Pembangkang mengemukakan usul mendesak Dewan Rakyat mengadakan sidang tergempar. Ia bagi membincangkan perjanjian perdagangan timbal balik antara Malaysia dan Amerika Syarikat pada ahad lalu. Pada sidang media di Parlimen, Wan Ahmad Faizah Wan Ahmad Kamal berkata, perjanjian yang dimeterai semasa kunjungan Presiden AS Donald Trump itu tidak lebih banyak merugikan negara daripada membawa manfaat. There's so many, you see, the adish dalam bahasa Inggeris, the devil is in the detail. Syaitan dan iblis ni, puaka ni dalam ni. Ni, nampak ni, saya goyang-goyang ni, ha? banyak dalam ni. Nak kena ruyah dulu ni. Baru boleh keluar nampak, oh, ni tak betul, ni tak betul. Nak ruyah macam mana? Kalau tak ada perbahasan dalam parlimen. Sebab itu, saya mendesak speaker. You must allow perbahasan satu hari, at least tentang hal ini. Do not uh, give to effect pada perjanjian ini selagi mana parlimen tidak luluskan. Sebab ada banyak benda yang mudaratkan kepada agama, bangsa dan negara kita. It's not a winning. Ah, uh, of course Trump is greening because dia dapat lebih untung. He made a good deal at the expense of Malaysians. Kalau tak nak bagi perbahasan, kami akan bawa puluhan ribu turun anwar lagi lepas ni. Boleh sebab kita akan bagi tahu rakyat Malaysia ni banyak makhluk halus dalam perjanjian syaitan Trump ni. Ha, ini yang kami nak bantah. Sementara itu ahli parlimen kerajaan Hassan Abdul Karim turut menyelar Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkait perjanjian perdagangan timba balas Malaysia AS itu. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita berdeka berdaulat. Bagaimana ni? Yang Amat Berhormat Tambor, apa sudah jadi kepada ini? Tapi hari ini Trump datang yang menjahanamkan Gaza, bumi Palestin. Kita sambut mereka dan kita serahkan kekayaan kita ini, pemunggahan ini, pemunggahan harta negara miskin Malaysia ke Amerika. Ini tidak boleh. Saya kritik. Saya tak tahu apa jadi pada saya selepas ini. Tapi Baru, saya tidak bersetuju. Ini yang perundang-perundang ini Menteri Miti ini Apa yang mereka runding ini Ini penggadaian negara kita Ini memalukan Kena jawab di sini Trump turun ke bawah ini Kita menyerahkan ekonomi kita Menyerahkan kekayaan negara kita Satu trilion ringgit Sedangkan setiap tahun kita berhempas pulas Lembaga hasil dalam negeri kena cakutip kastam kena putih, semuanya nanti kita bagi kepada mereka. Sementara itu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim dengan segera tampil menjelaskan kritikan tersebut. Beberapa -be perjanjian persahaman perniagaan dengan Amerika Syarikat yang mengundang banyak juga teguran dan kritikan. Sebahagian menyebaca, sebagainya mengangguk tanpa memahami siapa kata kita kita mengalah. Yang bincang dengan Presiden Amerika itu, ya, itu pasukan dia. Ya, tetapi yang bincang hati ke hati empat mata itu saya dengan Presiden Trump. Dan jangan lupa, kita boleh menjerit di sini. Tapi orang mati di Gaza dibunuh. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Ketibaan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump pada ahad lepas disambut meriah oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Pemimpin pembangkang mengkritik layanan tersebut sebagai tidak sensitif kepada penderitaan rakyat Palestin. Adakah sambutan meriah itu wajar? Tinjauan Kini TV mendapati majoriti 61% merasakan layanan terhadap Trump itu wajar kerana kepentingan diplomatik perlu didahulukan. Manakala 22% pula beranggapan sambutan meriah itu tidak wajar kerana mengkhianati prinsip kemanusiaan terhadap Gaza. Hanya 15% berpendapat Malaysia perlu seimbang kepentingan negara dan isu Palestin. Apa pula pendapat anda tentang cara Malaysia menyambut Trump? Sila tinggalkan komen anda di ruang yang disediakan di bawah. Berita seterusnya, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump tiba di Tokyo, Jepun pada petang semalam bagi memulakan lawatan rasmi. Ia sebahagian daripada lawatan enam hari ke tiga negara Asia dengan Jepun sebagai destinasi keduanya. Trump tiba di lapangan terbang Haneda, Tokyo menggunakan pesawat Air Force One dari Kuala Lumpur pada jam 5.05 petang waktu tempatan pada Isnin. Berbeza dengan kunjungan beliau ke Malaysia pada ahad lepas, ketibaan Trump di Tokyo disambut secara biasa iaitu tanpa kapet merah, tiada sorakan orang ramai, tiada pengawal kehormat atau istiadat rasmi. Sejak semalam, Perdana Menteri Anwar Ibrahim menerima kritikan keras daripada pembangkang. Mereka menyifatkan kerajaan Madani berlebih-lebihan meraihkan Trump ketika luka Gaza masih berdarah dan menyoal manfaat sebenar sambutan meriah itu kepada negara. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Surfina Zulkifli untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.